Memandangkan semua orang dah busy shopping raya, yang pasal macam bang, saya tak sempat nak masak ni. Tak apa, hari ni kita buat yang senang je. Kita gorengkan satu paket kuitiau, lepas tu letakkan kicap manis, gau-gau sampai dia sebati. Bila dah kuitiau cantik, korang letak tepi lah. Aku lupa nama menu dia, kuitiau lakna. Okay, lepas tu kita tumis 3 ulas bawang putih. And then masukkan 1.5 cawan air. Lepas tu korang letakkan carrot ke broccoli ke tak kisah. Letakkan 1 cube pati ayam dengan 1 sudu sos tiram. Lepas tu letaklah udang dengan sotong. And then letakkan gula sikit. Aku tahu aku memang tekak manis sikit, tapi tak adalah manis sangat, okey je. Lepas tu kita masukkan cili untuk bagi pedas sikit, tomato dengan sayur sawi. Lepas tu letakkan air tepung jagung bagi dia pekat sikit. Lepas tu korang letakkan white pepper juga kat atas. White pepper terlepas ni, aku terlepas frame dia. Lepas tu letakkan kuah dengan kuitiau dulu, and then baru korang letakkan white pepper kat atas. Betul, and then kita boleh makan. Sedia untuk hidang. Pergilah sambung shopping.